jangan biarkan wanginya-Mu. Mohon memahami, ia melekat di hidung yang memenuhi di setiap sudut mindaku. Kan ku curi hatimu, menyambut senyummu, kan ku colek cintamu, wow-wow. Macam ku larikan lirikmu, kau tak perasan aku sukamu. Dari dulu lagi kau simpan hatiku. Dari darjah satu, darjah satu. Ya, saya tahu kalau saya tak sedap, tenang. Jangan senyum bila di depanku. Fokus tergendala, kau memaksa aku menutup mata. Dan sampai tutup telinga bila kau bersuara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Ya itu ada tuan. Dapur ada pam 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 tadi tu. Pam pam tu macam lagu lain dah tuan. Tadi ada tadi pam pam tadi. Ada ke? Ya. Oh, dia pum lah macam tu. Dia macam kena pukul. Ada bahagian tadi. Bukan ujung sekali. Ada. Param pam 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 pam. Ha, yang tu. Yang tu ke yang tu Ana? Ya. Suka. Suka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuan cakap yang tu je kan saya. Lepas tu, tuan waalaikumsalam kan saya. Aduh. Kacau. Kita tengah nak pergi kan. Jangan punya dah. Yes, betul. Kan tunggu kembali. Baru eh. Hai, MC. Silakan semua orang. Hah? Alisa Yusra? Hah? Nanti datang balik. Orang ni, ya betul. Okay, ready? Kan ku curi hatimu, menyambut senyummu. Kan ku curi cintamu. Kau. Dari dulu lagi kau simpan hatiku. Dari darjah satu. Dari darjah satu, aku suka kamu. Okay, by the way, babe. Hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harap semua dah ingat yang saya. Kau semua dah live. Dah makan. Okay. Jadi saya nak teruskan perjalanan Fatih Dajan kurung ajar 3.0 dan Fatih dah bawakan satu soalan yang I said wajib masuk dalam paper 2 section B. So now Fatih akan bawakan pula untuk awak punya paper 2 section B untuk soalan yang seterusnya. Macam ni. Ini dinamakan satu topik integration. Betul? Okay. Cukup-cukuplah tu you nak menghamburkan kemurkaan awak, kemarahan awak kepada this topic per integration. Dalam bahasa Melayu disebut sebagai pengamiran.
Okay, sebabkan ada student yang masih lagi masuk. Hai, student-student yang baru masuk. Okay, saya tak nak bergaduh dengan awak. Korang tak payah nak tanya tengah-tengah jalan nanti. Sir, ni topik apa yang sir? Ni chapter berapa yang? Saya pukul lah awak. Saya tulis siap-siap. Inilah chapter ketiga untuk AdMaths Form 5. Kalau dah tahu awak tu Form 4, kalau awak dah tahu tu awak ni Form 3, ha, kan? Yes, yes. Yeah. Okay, hai, hai, MC. Silakan. Now, jadi integration pengamiran. Fatih dah bagi tahu soalan wajib masuk dan dia akan ada soalan A, soalan B, soalan C. Awak bagi tahu Fatih. Apa soalan A yang akan ditanya? Yes, thank you. Thank you. Terima kasih. Jasper, thank you Hanin. Norman Shah. Norman Shah jawab, babe. Dia jawab betul, babe. We tak sangka Norman Shah boleh jawab betul, babe. Huyo. Saya macam, wow. Okay, soalan A. Dia tanya apa? Koordinat. Maksudnya Norman Shah, dia dah tak pergi toilet. Yes, dia akan tanya koordinat. But as I mentioned before, kalaulah dia tanya koordinat, itu maksudnya soalan direct. Tanya satu lagi kat sini adalah dengan tangent normal. Kalau ini tak dapat, maksudnya salah satu cerita pasal tangent ataupun normal. Itu kebiasaan soalan. Okey. Habis sepatutnya tu. Okey. A kita tutup. Hello, Sabati. Yes, before saya proceed dengan yang B, sebab saya baru je broadcast. Okay. First link almost penuh dah. Alright. Alright, thank you. Thank you. Agus ni sweet lah. Thank you, sir. Kalau nak cari pasangan kan, cari pasangan macam Super Agus. Kalau awak nak rasa disakiti. Yes. Yes. Dengar ayat saya yang sampai habis. Kalau nak cari pasangan untuk rasa disakiti, cari pasangan macam Agus. Sebati. Sebati. Okay. View. Ya, view secondary by Sebati. Okay. Saya dah betulkan. Aduh. Ha, kalau awak rasa nak disayangi, nak dihargai, dah kalau, cukup Sebati. Kalau rasa nak betul-betul ya, kalau rasa nak macam hidup ni aman tenteram, okay, setiap masa, okay, ada orang ingatkan awak hati. Sebab masuk je nak tu. Pukul kan. Yes, kan? Yes, yes. Janganlah cari macam macam Fatih. Sebab Fatih kan tu, lepas tu Fatih kan yes, semua Fatih yang teruk-teruk tu kan Fatih. Yes. Yes. You know, here we go. Jom kita belajar je lah eh. Untuk koordinat set. Next one, soalan B. Area, confirm dia akan tanya area. And last one, babe, soalan C dia akan tanya apa? Volume gini. Jadi, yang first session hari tu, Fatih dah center untuk first session. Okay, first session. First session done. Considered done. Cannot. Siapa yang itu area dia tak ada ke kan? Contoh kan? Ataupun waktu Fatih tunjukkan pakai kalkulator banyak kali. Fatih tunjuk kalkulator, entah dia buka mata entah tidak. Okay. Jadi Fatih akan tunjukkan sekejap lagi. Tapi semua orang bersabar. Wui, wui, Norman Shah. Saya tak boleh lah. Kalau Norman Shah reply dia, dia macam-macam, wow, dia macam rare. You know, something yang extraordinary berlaku, you know. Yes. Okay. Here we go, sini. Saya tanya,
Kejap lagi soalkan yang tu. Meh, tolong bagi tahu sim DX